Wih, macam-macam tu. Wah, cuba kau tanya. Hai, ini skincare. Of course. Nama pun cleanser. Bodoh. Kau ajar pula Mina ni. Kau sepak je. Tak, jerawat I yang besar ni, you rasa boleh hilang tak? Besarnya. Kau ni nak jual barang ke kau nak hina aku sekarang ni? Sabar. Ni nak pakai berapa banyak ni? Pakai sedikit, hilang jerawat. Pakai banyak, hilang nyawa. Allahu Akbar, teruk juga weh. Itulah jarang-jarang aku nampak orang sales macam ni. Pelik betul. Banyak cakap. Beli je lah. Yelah aku beli. Kau bawa duit. Kau yang nak aku kena bayar. Yelah ambil satu. Satu? Miskin. Dah lah kau pakai je lah produk kau. Kau pakai banyak-banyak. Garangnya.